Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Apa kabar semua? Mudah-mudahan semua berada dalam keadaan sehat walafiat. Walaupun kita di tengah pandemik, mudah-mudahan ibadat kita melebihi cubaan yang ada. Oke, sebenarnya tuan-tuan, pada kali ini saya mau membahas tentang pelecehan bahasa, ya, ataupun orang mensepelekan sebutan bangsa kami, suku Bajau Suluk. Sebenarnya tuan-tuan, jujur saya sudah malas buat konten-konten membabitkan, isu-isu yang membabitkan soal bangsa. Kita harus bergerak ke depan. Kita harus berasimilasi dengan suku-suku lain supaya kita boleh sama-sama melangkah ke arah yang lebih baik. Tetapi apabila saya membaca di halaman-halaman troll dalam Facebook atau mana-mana bagian media sosial, terutamanya halaman-halaman yang berkaitan dengan politik, maka saya rasa saya perlu sekali lagi membela atau magbogbog kepada bangsa saya apabila terjadi apa yang saya anggap bukan saja pelecehan tetapi sudah sampai tahap penghinaan terhadap bahasa dan cara sebutan kami. Oke tuan-tuan, ini saya tidak babitkan kepada sesiapa ataupun suku etnik tertentu. Saya tidak bilang ada suku ini yang hina suku saya, tidak. Tapi lebih kepada orang-orang yang terlampau taksub dengan politik, ya, terlampau taksub dengan parti yang mereka sokong, terlampau taksub dengan politik, sehingga mereka lupa bahawa mereka ada jiran, mereka ada kawan, mereka ada sahabat atau saudara, boleh jadi atas perkawinan campur, mereka ada sahabat handai dari kalangan bangsa yang mereka hina. Oke, jadi tuan-tuan, straight to the point. Terlebih dahulu ya, sebelum saya membahas tentang isu bahasa, suka saya terangkan bahawa di negara kita Malaysia yang ada 13 negeri dan ada pelbagai bangsa ini, bahasa resmi kita adalah bahasa Malaysia yang diambil daripada bahasa Melayu. Tetapi sila nyatakan kepada saya bahasa Melayu standard negeri mana yang digunakan pakai atau standard suku mana yang digunakan pakai. Jawapannya tidak ada. Kita menggunakan standard yang telah ditetapkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Itu standard kita. Tetapi dalam pertuturan sehari-hari, pertuturan tidak resmi, kita bebas menuturkan slang, selangga, pelat, ataupun logat mana yang kita suka. Ya, orang Kelantan boleh ikut logat sendiri. Orang Johor boleh cakap ikut sendiri. Orang Perak boleh cakap yop secaman sendiri. Begitu juga orang Negeri Sembilan boleh bercakap Minang. Jangka apakah apa-apa kono ejang boleh. Tidak ada larangan. Begitu juga dengan masyarakat India. Boleh bercakap pelat macam Rajinikan atau Kamal Hassan. Tidak ada larangan. Orang-orang daripada etnik Tionghoa. Tidak ada larangan. Bukan saja dalam urusan tidak resmi, malahan di sekolah-sekolah juga masih ada sekolah-sekolah jenis kebangsaan Cina. Maknanya kita tidak menetapkan standard manakah bahasa itu yang kita gunakan dalam urusan tidak resmi kita. Begitu juga di Sabah, tuan-tuan. Di Sabah lebih jelas lagi. Kita ada pelbagai suku etnik yang sebenarnya bukan Melayu pada keseluruhannya. Dari segi pertuturannya, dari segi latar belakang memang Melayu, tapi dari segi pertuturan tidak. Jadi di Sabah pun begitu. Tidak ada ditetapkan dia bilang bahasa ini yang harus kita pakai. Kita ikut standard bahasa Bajau Tuaran, memandangkan CM orang Tuaran. Tidak ada. Kita ikut bahasa style orang Sempurna, memandangkan Datuk Syafi'i orang Sempurna. Tidak ada. Bebas. Bebas tuan-tuan. Satu-satunya image bahasa rasmi yang kita pernah dengar pada satu ketika dulu adalah apabila kita dengar radio RTM. DJ kita yang dulu macam Zulkifli Abdullah, macam Abdullah Husin, semua menggunakan bahasa-bahasa yang standard. Begitu juga dengan penyampai kita Laila Elok. Mereka menggunakan bahasa standard yang ditetapkan oleh Kementerian Penerangan. Tetapi dalam standard sehari-hari tidak ada larangan. Orang Tawau boleh pakai slang Bugis. Tidak ada larangan. Orang Sempurna pakai slang Bajau. Orang Kinabatangan pakai slang Sungai. Orang Brunei di Membakut. Orang Bisaya di Beaufort boleh pakai slang masing-masing. Orang Dusun boleh pakai slang masing-masing. Berbeza-beza. Tidak apa. Tidak ada penetapan. Malahan kita boleh menggunakan bahasa ibunda kita. Tetapi apabila ada sesuatu sebutan yang seseorang itu sebut dengan perkataan yang mengikut lidahnya, maka janganlah pula kita hina. Ya, penghinaan yang sering ditujukan kepada bangsa kami, misalnya perkataan center point. Perkataan center point, tuan-tuan, biasalah. Lidah orang Bajau Suluk ini, kalau orang Bajau, lidahnya susah menyebut R. Selalu berubah jadi L. Begitu juga dengan saudara-saudara daripada etnik Suluk. Sukar menyebut konsonan, vokal huruf I. Dia akan berakhir jadi huruf I. Jadi ini tuan-tuan bukanlah suatu hal yang kita cakap
ada kaitannya dengan unsur lain. Ya, perkataan center point misalnya, center point. Kalau ikut betul-betul standard, kita tidak boleh cakap center point. Center tak ada R, tidak. Itu pun salah sebenarnya. Center point. Itu kalau ikut betul-betul. Tapi kita terima pakai. Jadi kalau orang bangsa kami bilang center point ataupun center point, terserah. Itu sekadar sebutan. Itu sekadar sebutan. Tapi janganlah pula terus dikaitkan dengan negara lain. Kami ini dikaitkan konon-kononnya menggunakan bahasa dari Filipina. Kamu pernah pergi Filipina? Ada dengan slang begitu? Tidak ada. Di Filipina orang Tagalog dengan slangnya, orang Ilocano dengan slangnya, orang Ilocos, orang Ilonggo, orang Bukidnon, orang Yakan, orang apa saja, ada slang masing-masing. Dan itu tidak ada kenal dengan slang kami. Kita sedia maklum, bangsa Bajau Suluk ada mendiami 4 negara. Jadi bebas menggunakan slang yang mana saja. Ya, tidak ada satu ketetapan menyatakan kau harus bercakap slang ini. Jadi tidak perlu menghina tuan-tuan. Banyak bukti yang saya akan berikan dalam video ini. Oke. Pertama, dari segi latar belakang budaya. Kita sedia maklum tuan-tuan, 2 budaya terbesar di dunia. Budaya Cina dan budaya India. Sampai sekarang pun masih belum lurus kalau menggunakan bahasa lain. Dalam contoh yang terbaik, kita ambil bahasa Inggris sebagai bahasa internasional. Karena dalam dunia ini cuma ada 2 bahasa yang penting. Bahasa Inggris sebagai bahasa global dan bahasa internasional. Dan bahasa Arab untuk orang-orang Islam memahami kesucian kitabnya, yang kita anggap sebagai bahasa akhirat. Oke, jadi kita ambil bahasa Inggris. Orang Cina dengan orang India, daripada negara Cina dan India yang begitu masyhur budaya dia yang sudah sekian lama pun, masih orang cakap tidak dapat menuturkan bahasa internasional ini dengan lurus. Tidak percaya? Coba dengar ceramah Dr. Zakir Naik. Beliau merupakan seorang yang terpelajar. Bahasa Inggris dia dari segi vocabulary sangat bagus, grammar pun sangat bagus. Tapi sebutan Dr. Zakir Naik, pernah dengar ceramah beliau? Jadi kita tidak boleh orang cakap ini mengubah slang bahasa itu. Karena slang bahasa itu bukan daripada apa yang disengajakan, tapi latar belakang budaya dan fizikal badan kita sebagai satu suku tertentu. Orang Cina, saudara-saudara, daripada Hong Kong atau daripada China, pernah dengar Jackie Chan bercakap bahasa Inggris. Beliau merupakan seorang pelakon internasional, terkenal. Banyak filem-filem lakonan beliau di peringkat Hollywood, bukan lagi peringkat Cantonese, Hollywood. Tapi coba lihat pertuturan bahasa beliau. Adakah ini menunjukkan Jackie Chan tidak sekolah? Tidak. Adakah ini menunjukkan Jackie Chan nasionalis? Boleh jadi. Tapi itu adalah berasal daripada lidah yang sudah tidak boleh diubah secara sebutan. Lidah dan kerongkong tekak kita. Jadi apabila bangsa kami di Sabah dikaitkan dengan Filipina, satu memanglah kita tidak terima. Sebab apa? Ini hal yang sudah lain. Kalau mau mengaitkan suatu bangsa dengan sebuah negara, kenapa tidak kaitkan orang Brunei daripada Membakut, daripada Papar itu dengan negara Brunei Darussalam? Tidak pula dipersoalkan. Kenapa saudara-saudara kita daripada etnik Bugis di Tawau tidak dikaitkan dengan Sulawesi atau Indonesia? Tidak pula dipersoalkan. Rakan-rakan kita yang daripada etnik Cina, yang betul-betul bulat-bulat bahasanya sama dengan bahasa dari Hong Kong, tidak pula dipersoalkan. Jadi ini tuan-tuan, bukanlah suatu hal yang wajar untuk kita menghina bahasa orang lain. Kamu siapa untuk menghina bahasa bangsa lain? Bahasa kamu perfect sangatkah? Tidak juga kan? Bahasa kamu sudah diangkat jadi bahasa internasional? Belum. Di peringkat negeri Sabah pun belum ditetapkan. Jadi saya mohon, saya berikan bukti-buktinya di sini tuan-tuannya, standarnya apa. Kita sebagai manusia terlahir dengan fisikal yang berbeza-beza. Itu sebab Mat Saleh rambutnya perang-perang ada, putih pun ada, rambut kita hitam. Orang daripada Afrika dilahirkan dengan kulitnya yang agak sedikit gelap. Ya, orang daripada Asia Tengah dilahirkan dengan ketinggian yang lebih tinggi daripada kita. Kita ini pendek-pendek tagap. Jadi, nampak, keadaan fizikal kita yang luaran pun berbeza. Apatah lagi dalaman. Hati berbeza. Cara berfikir berbeza. Cara kita memandang sesuatu berbeza. Apatah lagi sebutan. Dalam komposisi mulut kita, gigi kita mempengaruhi pengeluaran bunyi. Lidah kita mempengaruhi pengeluaran bunyi. Begitu juga dengan tekak kita. Kenapa hal ini berbeza? Sebab bentuk fizikal kita berbeza. Orang putih tinggi mungkin dia faring ataupun anak tekak dia lebih besar. Diftong dia mungkin lebih jelas. Orang Arab, mana boleh sebut perkataan kucing? Disebutnya juga kucing. Jadi ini merupakan suatu yang sudah lahiriah. Sudah daripada semula jadi begitu. Jadi kenapa kita persoalkan dan kita hina? Jadi saya mohon saudara-saudara sekalian, ya, yang merasa dirinya mempunyai bahasa yang lebih hebat, berhentilah. Renungkan diri sendiri. Kita manusia terlahir dengan kekurangan dan kelebihan masing-masing.
Bahasa berasal daripada fizikal kita. Sebab itu orang yang lahir dengan bibir sumbing, dia sukar untuk menyuarakan sesuatu, menyatakan sesuatu dengan jelas. Begitu juga dengan orang yang lebih malang lagi, yaitu orang-orang terlahir dengan keadaan yang bisu, tidak boleh bercakap, babau orang Sabah cakap. Pun begitu juga. Jadi jangan kita hina tuan-tuan. Samalah seperti kita menghina ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kami dengan logat kami, biarkanlah. Kalau kami selesa menggunakan single point, tidak merugikan kamu pun. Jadi kepada saudara-saudara saya, daripada suku Bajau Suluk, kita perbetulkanlah supaya kita tidak terus-terus menghina. Tapi kalau kita selesa dengan cara yang ada, teruskan juga. Ya, teruskan juga. Ini hak kita. Bahasa jiwa bangsa, bahasa melambangkan identiti kita. Kita tidak boleh ubah itu. Kita boleh belajar bahasa lain. Ya, kita boleh belajar bahasa lain, tidak jadi masalah. Tapi kekalkan identiti kita. Jadi, bersatulah kita saudara-saudara sekalian. Tidak payah saling menghina disebabkan politik. Kita kutuk orang, kita troll orang. Itu kerja orang yang orang Indonesia cakap nggak ada kerjaan. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.